Kerajaan menerusi Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna KPDN SGP menyediakan peruntukan tambahan sebanyak RM5 juta untuk pelaksanaan fortifikasi zat besi dan asid folik dalam tepung gandum kegunaan am bagi pek 1 kilogram yang disubsidi kerajaan. Timbalan Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna Datuk Rosul Wahid berkata menerusi program subsidi tepung gandum kegunaan am PSTG itu, kandungan nutrien dalam tepung gandum bersubsidi dipertingkatkan dengan pertambahan zat besi dan asid folik bermula bulan ini. Menurutnya, ia membabitkan kos tambahan sebanyak 5 sen yang ditanggung kerajaan bagi setiap kilogram tepung gandum dengan kuota tepung gandum bersubsidi masih kekal sebanyak 100,000 tan metrik setahun. Katanya KPDN SGP membelanjakan kira-kira RM40 juta setahun untuk PSTG kegunaan am. Rosul berkata harga jualan runcit tepung gandum bersubsidi di pasaran tidak akan berubah dan kekal pada harga kawalan RM1.35 sekilogram walaupun terdapat penambahan nutrien dalam kandungan tepung berkenaan.